Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyati ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammin bil khair wa bika nasta'in wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita berada dalam pengajian bahasa Arab Al-Quranul Karim yang sangat mudah, siri yang ke-168. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam kamus Al-Quran slot yang kedua nanti kita akan bincangkan dalam kitab teknik faham dan hadam kata dasar Al-Quranul Karim. Kita berada pada pusingan yang terakhir, pusingan yang ketiga, iaitu dalam membincangkan kamus huruf jim. Slot pertama, seperti tuan-tuan sedia maklum, kita membicarakan bab tadabbur Al-Quranul Karim masih dalam Al-Binyah fit Ta'biril Qur'ani, iaitu dalam struktur pembinaan ayat-ayat Al-Quranul Karim. Alhamdulillah tuan-tuan, di dalam Al-Quranul Karim, seperti mana tuan-tuan sedia maklum, ada dipanggil sebagai jam'ul qillah dan juga jam'ul kathrah. Iaitu jama' yang sedikit, jama' yang banyak. Tuan-tuan, saya ajak tuan-tuan kita lihat dalam surah An-Nahl ayat juzuk yang ke-14, 10 lah juzuk 14. Tuan-tuan lihat pada ayat yang ke-120 dan juga 121, kisah Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal musyrikin syakiran li an'umihi jatabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Okey, kita nak bincangkan mengenai perkataan an'um. An'um syakiran li an'umihi jatabah. An'um, an'um adalah jama' kepada ni'matun. Okey. Tuan-tuan lihat pada ayat 120 surah An-Nahl ini, juzuk yang ke-14, inna ibrahima, sesungguhnya Nabi Ibrahim, kana ummatan qanitan lillah, sesungguhnya dia adalah satu umat. Satu umat qanitan yang taat lillahi kepada Allah Subhanahu wa taala, hanifan, tulus, bersih, agama yang hanif. Walam yakum minal musyrikin, Nabi Ibrahim tidak menyembah Allah Subhanahu wa tidak di kalangan orang-orang yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Syakiran, Nabi Ibrahim juga adalah kana syakiran, seorang yang bersyukur. Li an'umihi, bersyukur kepada nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ijtabahu, Allah taala pilih Nabi Ibrahim. Wahadahu, Allah taala telah memberi petunjuk kepada Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ila siratin mustaqim, beri petunjuk kepada jalan yang lurus. Kemudian an'um adalah jamak kepada apa? Jamak kepada ni'matun. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lihat dalam suratul Luqman. Tuan-tuan lihat dalam suratul Luqman juzuk yang ke berapa? Juzuk yang ke 21 juzuk yang ke 21. Ayat ke berapa tu? Tuan-tuan akan tengok Quran ayat ke berapa. Okey. Kita lihat Al-Quranul Karim juzuk 21 suratul Luqman, selepas suratul Rum. Buku surat 413 ayat yang ke-20 suratul Luqman. Alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha 'alaykum ni'amahu zahiratan wa batinah wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi 'ilmin wa la hudan wa la kitabim munir. Okey. Tidakkah kamu melihat bahawasanya Allah Subhanahu wa taala yang menundukkan bagi kamu ma fis samawati wa ma fil ard, maf'ul kepada sakhara, ma tu maf'ul bih kepada sakhara, Allah taala menundukkan
makhluk yang di langit dan juga di bumi. Wa asbagh alaikum, Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan asbagh, dalam hadis asbiqil wudu, sempurnakan wudu. Okey, wa asbagh alaikum, Allah menyempurnakan kepada kamu, sempurnakan apa? Ni'amahu. Ni'am adalah jamak kepada ni'matun. Okey tuan-tuan, ni'am jamak kepada apa? Jamak kepada ni'matun, zahiratan wa batinah, yang zahir dan juga yang batin. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka di sini kita lihat apa yang kita nak lihat, iaitu dalam suratul Nahli digunakan jama' jama' adalah jama' qillah, jama'ul qillah, iaitu jama' yang sedikit. Apa dia? Ni'matun atau ni'matun, jama' di atas wazan af'ul, an'um adalah jama'ul qillah, jamak tapi tidak berapa banyak, dipanggil jamak al-qillah. Ulama, pelbagai pendapat ulama di kalangan ulama-ulama sharaf, ada yang kata qillah ini 3-9, 3-10, yang atas daripada itu, dipanggil jamak al-kathrah, jamak yang banyak. Pelbagai pendapat di kalangan ulama. Yang penting kita nak tak atas wazan af'ul dalam suratul Nahl, syakiran li'an'umihi jitabahu wa hadahu ila siratim mustaqim, iaitu an'um adalah jama' kepada ni'matun, itu adalah jama'ul qillah. Dalam suratul Luqman, alam taraw anna allaha sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbagha alaykum ni'amahu. Ni'am juga jama' kepada ni'matun, iaitu dipanggil sebagai jama'ul kathrah, iaitu jamak yang banyak. Tuan-tuan, sebab apa boleh berlaku begini? Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nikmat Allah Subhanahu wa taala la tuhsa, tidak terhitung, banyaknya nikmat Allah tak terhitung, dan tidak mampu kepada mana-mana manusia bersyukur ke atas semua nikmat Allah yang kita dapat. Tetapi nak membagi tahu, kadang-kadang manusia ni bersyukur hanya qisman minha, satu bahagian, satu kita panggil apa, sekelumit saja yang kita bersyukur di antara banyak-banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam menyebut kisah Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, Allah Taala menyatakan dalam surah An-Nahl tadi, inna Ibrahim kana ummatan, Nabi Ibrahim adalah satu ummat, qanitan lillah, yang taat kepada Allah, hanifan walam yakun minal musyrikin, syakiran, yang bersyukur, li'an umihi jatabah, iaitu yang bersyukur kepada nikmat-nikmat Allah. Allah Taala sebut nama Nabi Ibrahim, Allah Taala puji nama Nabi, puji Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, iaitu Allah Taala menyatakan syakirun li an'umih. Tapi Allah Taala tidak menyebutkan dalam Al-Quranul Karim suratul Nahl, Allah Taala tak menggunakan sirah jamak, iaitu syakirun li, syakirun li ni'amih. Sebab apa tak digunakan ni'am? Sebab apa tak digunakan ni'am? Ni'am juga jama' kepada ni'amah. Ni'am itulah jama'ul kasrah. Jama'ul kasrah tak sesuai untuk Nabi Ibrahim. Sebab tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ni'mat yang diberikan kepada Nabi Ibrahim ini, seperti kita juga, banyak. Ni'mat boleh bercakap, ni'mat boleh bergerak, ni'mat boleh sedut oksigen, ni'mat darah boleh mengalir dalam badan, ni'mat jantung kita boleh dipam. Semua itu ni'mat. Kalau melihat, mendengar, semua itu ni'mat. Kalau kita nak bersyukur di atas semua ni'mat-ni'mat Allah yang begitu banyak di atas diri kita, tidak akan termampu sama sekali. Sebab itu Allah Ta'ala menggunakan untuk ni'mat yang diberikan kepada Nabi Ibrahim, yang Nabi Ibrahim bersyukur di atas ni'mat tersebut, hanya sekelumit, iaitu syakiran li'an'um, li'an'um, li'an'umih, tidak digunakan li'ni'amih. Sebab apa tak digunakan li'ni'amih? Kerana tidak sesuai. Ni'am ini menunjukkan, kalau Quran menyatakan syakiran li'ni'amih, iaitu Nabi Ibrahim bersyukur ke atas semua ni'mat-ni'mat Allah, satu perkara yang mustahil. Sesungguhnya ni'mat-ni'mat Allah laisa fi maqduri ahad. Apa maksud laisa fi maqduri ahadin? Iaitu tidak ada mana-mana manusia di permukaan bumi dapat mampu untuk menghitung ni'mat Allah, dapat menghitung ni'mat Allah, dan seterusnya bagaimanakah dia mampu untuk bersyukur di atas ni'mat Allah. Ni'mat Allah di permukaan bumi cukup banyak, ni'mat Allah ke atas diri kita cukup banyak.
bagaimana kita nak menghitung nikmat Allah tidak termampu yang ada pada diri kita, lebih-lebih lagi kita nak bersyukur di atas semua nikmat Allah. Jadi itu perkara yang mustahil. Sebab itu dalam Quran bila sebut tentang kisah Nabi Ibrahim, Quran menggunakan syakiran li an'umih, tidak digunakan li ni'amih. Sebab Quran menggunakan jam'ul qillah, tidak menggunakan jam'ul kasrah. Okey. Quran menyatakan wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, surah An-Nahl ayat ke-18, dan dalam ayat ini juga dalam surah Ibrahim ada 9 lay plus 1 page, juzuk yang ke-13. Tuan-tuan boleh lihat juzuk 13 9 lay plus 1 page ada juga ayat wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, sekiranya kamu nak hitung nikmat Allah la tuhsuha, kamu tidak mampu untuk menghitung nikmat-nikmat Allah. Apatah lagi untuk kamu bersyukur di atas semua nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Okey. Itu kita panggil kerana apa Allah Taala memilih satu kalimah, satu bentuk sirah, jam'ul qillah diletakkan kepada Nabi Ibrahim, tidak diletakkan jam'ul kasrah. Kemudian kita lihat ayat yang kedua dalam surah Luqman. Sebab apa digunakan perkataan ni'am, jam'ul kasrah, tidak disebutkan perkataan an'um. Quran kata alam tarau annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbagha 'alaykum ni'amahu zahiratan wa batinah. Allah Ta'ala menyempurnakan kepada kamu ni'mat-ni'mat Allah zahir dan juga batin. Sebab apa Quran tak kata wa asbagha alaikum an'umahu, wa asbagha alaikum an'umahu zahiratan wa batinah. Sebab apa tak gunakan an'um tapi digunakan ni'am? Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Quran pada ayat surah Luqman ini maqamnya, tempatnya adalah tempat ta'addud ataupun tempat apa, ti'adad ni'amahu, iaitu tempat menghitung ni'mat-ni'mat Allah, kurniaan Allah yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia. Sebab tu kalau kita baca dalam ayat Quran surah Luqman ini, tidakkah kamu melihat alam tarau annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard, makhluk yang ada di bumi di langit Allah Ta'ala tundukkan makhluk-makhluk ini. Alam tara sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard wa asbagha alaikum, Allah Ta'ala menyempurnakan nikmat-nikmatnya ke atas kamu. Makhluk-makhluk yang kita lihat contohnya unta, lembu, kambing ratusan kilo lebih berat daripada kita manusia, tetapi bagaimana kita boleh menumbangkan seekor lembu? Nampak? Jadi itulah nak memberitahu nikmat di sini. Sebab apa digunakan jam'ul qillah, jam'ul kasrah? Kerana nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia, kurniaan Allah, Allah Ta'ala menghitung nikmat-nikmatnya kepada manusia bukan sikit, tak sesuai letak jam'ul qillah, diletakkan jam'ul kasrah. Itulah tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita lihat betapa indahnya Quran menggunakan, ada perkataan digunakan jama'ul qillah, ada juga sebahagian yang digunakan jama'ul kasrah. Qillah mana sedikit, kasrah mana banyak. Dan disebutkan masalah-masalah ini, jama'ul qillah kasrah ini, contoh-contoh yang begitu banyak, sirah jama', format-format jama' yang begitu pelbagai dalam satu kitab dipanggil Ma'ani Al-Abniyati Fil Arabiyah. Tuan-tuan kena Google cari Ma'ani Al-Abniyati Fil Arabiyah. Satu kitab, dan tuan-tuan baca di situ pelbagai lagi sirah-sirah, format-format jamak yang tuan-tuan boleh dapati di situ. Okey. Kadang-kadang tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Quran menggunakan mufrad. Quran menggunakan mufrad pada satu tempat, digunakan jamak pada satu tempat yang lain, padahal dua-dua tempat tu sama. Jelas sama. Contoh, tuan-tuan lihat dalam surah Al-Baqarah ayat ke-80, wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudah.
قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Okey, juzuk pertama 5 line plus 1 page, juzuk yang pertama. Okey. Kisah Bani Israel ni. Mereka menyatakan apa? Lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah, iaitu api tidak akan dapat menyentuh kami melainkan hanya beberapa ketika. Illa ayyaman ma'dudah, melainkan hari-hari yang terbilang, yang tertentu. Surah Al-Baqarah ayat ke-80. Seterusnya tuan-tuan lihat dalam surah Ali Imran ayat ke-24. Tuan-tuan lihat surah Ali Imran ayat yang ke berapa? Ayat yang ke-24. Dalam juzuk 3 berapa lah itu? 7 lah juzuk yang ketiga. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. Ayat 24 muka surat 53. Mereka kata apa? Api neraka tak menyentuh kami melainkan ayyama ma'dudat, iaitu hari-hari yang dapat dihitung, yang boleh dibilang. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Apa yang mereka ada-adakan ni sebenarnya telah menipu mereka dalam agama mereka sendiri. Okey. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita boleh lihat. Lihat di mana tu? Lihat dalam surah Al-Baqarah tadi dengan surah Al Imran ayat 24 ni, perkataan yang kita nak highlightkan, mautinu syahid kita adalah ayyaman ma'dudah. Satu kali diletakkan ayyaman ma'dudah, satu kali yang lain diletakkan ayyaman ma'dudat. Di mana ya? Ayyam adalah jamak kepada yaumun. Jelas? Ayyam jamak kepada apa? Jamak kepada yaumun. Cuma yang peliknya, kerana apa? Selepas dia ada yang dipanggil muannas satu je. Contoh ma'dudah, ma'dudatun, ayyaman ma'dudatan. Satu je, tak merbutah je. Itu dipanggil mufrad. Ada ketikanya diletakkan apa? Jamak. Jamak muannas salim. Ayyaman ma'dudat. Alif tak? Ma'dudat. Bagaimana boleh jadi begitu? Itu yang kita nak bincangkan pada hari ini, insya-Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Okey. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita lihat kisah-kisah yang sama, kisah tentang Bani Israel, dua-dua suratul Baqarah, suratul Ali Imran, kisah yang sama, satu kisah yang sama. Perbezaannya adalah di mana? As-siyaq, konteks jalan cerita itu berbeza-beza. Tapi kisah-kisah yang sama. Tuan-tuan lihat, mufrad muannas apabila berlaku dia sebagai sifat, bagi jamak menunjukkan mausuf itu lebih banyak mausuf. Contoh ayyaman ma'dudatan. Jadi ma'dudatan itu adalah mufrad muannas. Suratul Baqarah ayat yang tadi ayat ke-80. Ma'dudatan, mufrad muannas, itu lebih banyak berbanding dengan ayyaman ma'dudat, berbanding dengan jamak muannas salim. Hari-hari yang boleh dibilang pada suratul Baqarah lebih banyak hari tersebut berbanding dalam suratul Al-Imran, kerana mufrad ini kita dah bincang dulu dalam bahasa Arab. Mufrad ini memang singular, tapi ada kalanya mufrad dengan jamak mufrad ini adalah lebih banyak berbanding dengan jamak. Dalam situasi begini yang kita dah bincangkan sebelum ni. Okey. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, contohnya kita katakan fi baladina, di negara kami ada jibalun. Jibalun ni adalah plural, jamak kepada jabalun, bukit bukau. Syahiqatun. Syahiqatun yang gah, yang tinggi. Jadi di negara kita ada bukit bukau yang sangat tinggi. Syahiqatun. Syahiqatun adalah mufrad muannas. Jibalun plural, jamak, jamak taksir. Syahiqatun mufrad, jadi sifat, i'rab jadi sifat, bukit yang tinggi. Ini menunjukkan bila dia mufrad muannas,
maka bukit bukau di negara kita ini bukannya sedikit tapi sangat banyak. Berbeza kalau kita gunakan ayat fi baladina, di negara kita, jibalun syahiqatun. Jibalun jamak kepada plural kepada jabalun, bukit bukau, syahiqatun, ada alif ta, ta maftuhah, ta yang buka, bukan ta marbutah, ta yang buka. Itu jamak mu'annath salim. Bila jamak mu'annath salim menunjukkan dia adalah jama'ul qillah, banyak juga tapi tak banyak seperti jama'ul kasrah. Nampak tak? Dalam structure ayat sirah, format ini memberi makna yang berbeza. Jadi di negara kita ada bukit bukau, tapi bukit bukau tersebut banyak, tapi tak seperti ayat pertama. Ayat pertama lagi banyak. Sebab tu ulama berbeza, ulama sorof menyatakan jama'ul qillah ni ada kata 3 sampai 9. Ha, okey. Yang lebih tu semua jama'ul kasrah. Contoh anharun jariyatun, sungai-sungai yang mengalir. Anharun jamak kepada nahrun. Nahrun adalah sungai, anharun sungai-sungai. Jariyatun adalah mengalir. Mengalir. Menunjukkan sungai-sungai yang mengalir begitu banyak. Berbeza dengan anharun jariyatun. Alif ta, jim alif ra ya alif ta, jariyatun. Itu jamak muannats salim, menunjukkan anharun jariyatun lebih banyak berbanding anharun jariyatun. Okey, jelas eh? Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita kembali balik pada topik ayat yang kita bincangkan, suratul Baqarah dan suratul Al-Imran. Apa dia? Hari-hari yang ma'dudah, yang boleh dibilang lebih banyak, ayyaman ma'dudatan, lebih banyak daripada ayyaman ma'dudat. Okey. Sebab apa ya? Sebabnya maqam, konteks, siyaqul ayah, siyaqul qissah itu berbeza. Okey. Ayat yang pertama suratul Baqarah, tuan-tuan buka suratul Baqarah juzuk yang pertama tadi, 5 line plus 1 page, ayat ke berapa tadi? Ayat ke-80, muka surat yang ke-12. Okey, ayat pertama ceritanya tentang kalam, perbincangan tentang apa? Tentang Bani Israel. Aksara minal kalam alaihim, banyak betul perbincangan mengenai mereka ni. Bukan kata mengenai mereka, sifat mereka yang buruk. Quran juga menyebutkan bahawasanya mereka ini yuharrifuna kalam Allah, selewengkan perkataan Allah, wahum ya'lamun, sedangkan mereka tahu. Mereka ada knowledge, mereka gunakan knowledge mereka untuk selewengkan kitab Allah, kalam Allah. Sebab tu tuan-tuan lihat pada ayat sebelum, ayat 75 suratul Baqarah, muka surat 11, sebelah dia. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma 'aqaluhu wa hum ya'lamun. Okay. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fatahallahu 'alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Okey, tuan-tuan lihat ayat 75 76, iaitu tidakkah apakah kamu masih mengharapkan mereka akan percaya kepadamu padahal segolongan daripada mereka mendengar firman Allah lalu mereka mengubahnya. Mereka dengar tapi mereka ubah. Setelah mereka faham, mereka dengar, mereka faham, mereka ubah. Ha. Sedangkan mereka tahu benda tadi, benda tadi salah, mereka tahu. Dan apabila mereka berjumpa dengan orang-orang beriman, mereka kata apa? Kami pun telah beriman, amanna. Tetapi apabila mereka berada di antara sesama mereka, mereka kata apa? Apakah kamu menceritakan kepada mereka, orang mukmin, apa yang telah diterangkan Allah kepadamu supaya dengan demikian mereka dapat mengalahkan hujahmu di hadapan Tuhanmu? Tidakkah, afala ta'qilun, tidakkah kamu tahu, tidakkah kamu berakal, tidakkah kamu mengetahui? Okey. Nampak tak?
Mereka ada knowledge tadi mereka selewengkan pada ayat ke-75. Mereka tahu jenayah yang mereka lakukan. Mereka mengakui terhadap jenayah kesalahan mereka. Okey. Dan mereka buat benda tadi. Mereka praktikkan kesalahan mereka, jenayah yang mereka buat tadi adalah an qasdin, dengan niat, bukan secara tak sengaja. Kemudian berterusan pula tu. Sesungguhnya Allah Ta'ala memberi ancaman kepada mereka dengan azab yang syadid, azab yang sangat berat, yang sangat keras. Apa dia? Ayat ke-79, muka surat yang ke-12, sebelum ayat 80 tadi. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. Okay, celakalah bagi mereka, مِمَّا يَكْسِبُونَ, apa yang mereka lakukan. فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ, celakalah bagi mereka apa yang tangan mereka tulis, mereka selewengkan. وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ, apa yang mereka telah lakukan. Okay, tuan-tuan lihat dalam ayat ini, kita dapat lihat mereka fahum ya'malun, mereka buat jenayah tadi dengan niat, mereka selewengkan, mereka selewengkan dengan ilmu yang mereka ada, knowledge yang mereka ada, mereka gunakan ilmu mereka untuk liyashtaru bihi thamanan qalila, liyashtaru bukan liyashtaru, liyashtaru bihi thamanan qalila, mereka beli dengan harga yang murah, mereka beli dunia, jual kitab Allah Ta'ala, jual hukum Allah, yang penting dapat habuan dunia, itu yang mereka nak. Okey, jadi Quran datangkan dengan ayat ke-80 ancaman bagi mereka ni dengan azab yang sangat berat, ayyaman ma'dudah, iaitu dengan hari-hari yang dapat dihitung, maksudnya hari-hari yang sangat banyak, hari-hari yang sangat banyak mereka dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka kata pada ayat ke-80, kami sekali-kali tidak akan disentuh oleh api neraka kecuali selama beberapa hari sahaja. Quran gunakan ayyamam ma'dudah. Ma'dudah adalah jam'ul kasrah. Sirah al-kasrah, jam'ul kasrah. Sebab dia mufrad mu'annas. Dan dalam surah Al-Imran, tuan-tuan buka surah Al-Imran tadi, juzuk yang ketiga, dia berbeza, dia tak cerita tentang orang-orang Yahudi punya keburukan seperti mana surah Al-Baqarah. Tuan-tuan lihat pada ayat ke-23-24. Tuan-tuan lihat. Alam tara ila alladhina utu nasiban minal kitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wahum mu'ridun. Tidakkah kamu memperhatikan orang yang telah diberikan bahagian, iaitu kitab Taurat, mereka diseru kepada kitab Allah supaya kitab itu menetapkan hukum di antara mereka. Kemudian sebahagian daripada mereka ingkar dan mereka selalu membelakangi, menolak kebenaran. Hal itu kerana apa? Pada ayat yang ke-24 menyatakan sebab apa mereka buat begitu, mereka ingkar, kerana mereka beri'atiqat lan tamassanan naru illa ayyaman ma'dudat. Pada ayat ke-24, api neraka tak sentuh mereka melainkan hanya sedikit daripada hari. Kalau masuk api neraka mesti sekejap je, beberapa hari je yang i'tiqad mereka. Dalam surah Ali Imran, sebab apa letakkan ayyaman ma'dudat, jama' mu'annas salim, dipanggil jama'ul qillah. Dalam surah Ali Imran ini tidak ada seumpama jenayah yang disebutkan dalam surah Al-Baqarah. Mereka jual agama Allah, mereka jual kitab Allah, nak jual hukum hakam Allah semata-mata untuk mendapat habuan dunia. Tak disebutkan dalam surah apa? Dalam surah Al-Imran. Dan surah Al-Imran tak sebut pun dosa-dosa yang sengaja mereka buat. Seperti mana dalam surah Al-Baqarah mereka ada knowledge tersebut mereka gunakan untuk selewengkan agama Allah. Jadi tak ada disebut dalam surah Al-Imran. Mereka selewengkan kitab Allah, mereka buat dosa dengan sengaja, tak diceritakan dalam surah Al-Imran.
Itulah farqun kabir bainal maqamain, iaitu satu perbezaan yang sangat besar, perbezaan yang ketara di antara suratul Baqarah dan suratul Al-Imran. Suratul Baqarah dibongkar habis rahsia orang-orang Yahudi Bani Israel. Adapun dalam suratul Al-Imran, mereka Allah Ta'ala tak bongkarkan, sekadar cerita di antara mereka ada yang ingkar. Okey. Jadi Quran datangkan dengan zaman al-azab, dengan masa azab ini al-tawil, iaitu azab yang berpanjangan untuk jenayah yang besar dalam surah Al-Baqarah. Dan juga al-qalil, datangkan azab yang sedikit untuk dosa yang sedikit, dosa yang kecil. Okey. Mana azab yang sedikit untuk dosa yang sedikit. Ha, sebab tu digunakan ayyaman ma'dudat. Sirah dia adalah sirah jama'ul qillah, kerana dia jama' mu'annath salim. Jama' mu'annath salim adalah jama'ul qillah, bukan jama'ul kasrah. Ha. Apa itu jama'ul qillah? Iaitu jama' yang sedikit lah. Ha. Dia lebih daripada 3, cuma tak banyak sangat. 3 sampai 9 lebih kurang begitu. Ha. Alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Saya nak ajak tuan-tuan lagi, kita tadabur lagi sikit. Ha. Dalam apa tu? Dalam kita membincangkan tadabbur ini, tuan-tuan perlu memegang Quran di sebelah tuan-tuan, supaya tuan-tuan dapat memahaminya dengan baik. Okey. Alhamdulillah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran ada digunakan sirah jamak pada satu tempat. Kemudian, digunakan satu sirah yang lain untuk jamak juga pada satu tempat yang lain. Nampak eh? Jamak, iaitu design ataupun format jamak ni, kita panggil sirah jamak. Satu ayat diletakkan jamaknya begini, satu ayat lagi jamaknya kalimah yang sama, jamak tu lain-lain. Sebab apa ya berlaku begitu? Ha. Seperti mana yang kita sebut dalam kisah Nabi Ibrahim tadi, dalam suratul Nahli dan juga suratul Luqman yang kita bincangkan tadi. Sebab apa jadi begitu? Ada satu lagi ayat dalam suratul Baqarah ayat 261. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un 'alim. Nah, tuan-tuan lihat muka surat berapa tu ya? Muka surat 44 ayat 261. Perumpamaan orang yang menginfakkan harta mereka di jalan Allah, kamathali habbatin, perumpamaan seperti satu biji, ambatat sab'a sanabil, satu biji yang menumbuhkan 7 ranting. Sanabil jamak pada sumbulah, sumbulah tuan, 7 tangkai. Fi kulli sumbulatin, pada setiap tangkai itu ada mi'atu habbah, ada 100 biji. Setiap tangkai ada 100 biji. Okey. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah Taala boleh menggandakan lebih lagi kepada siapa yang Allah Taala kehendaki. Wallahu wasi'un 'alim. Mautinus syahid, perbincangan kita di mana, iaitu di sab'a, 7 sanabil. Sanabil adalah ranting, ataupun kita panggil apa tadi, tangkai. Sunbulatun jamak dia adalah sanabilu atau wazan mafa'ilu. Sirah muntahal jumu' ismul ladzi la yunsarif. Okey tuan-tuan, sunbulatun satu tangkai, sanabil adalah tangkai, 7 tangkai. Okey tuan-tuan, saya nak ajak tuan-tuan tengok lagi dalam surah tu Yusuf ayat ke-43. Inni ara sab'a baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un 'ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Juzuk ke berapa ni? 12 Surah Yusuf juzuk 12 ni, akhir sekali saja. Surah Yusuf juzuk ke-12 ayat 43, tuan-tuan lihat ayat 43, 9 lay plus 1 page. Wa qala al-malik, apa dia, raja telah berkata kepada pemuka kaum dia, orang-orang besar dia,
Inni ara sab'a baqaratin simanin. Sesungguhnya aku melihat 7 ekor lembu yang gemuk. Ya'kuluhunna sab'un 'ijaf. 7 ekor lembu yang kurus telah memakan mereka, 7 ekor lembu yang gemuk. Wa sab'a sumbulatin khudrin. Dan juga aku melihat apa, 7 tangkai khudrin yang hijau. Wa ukhra yabisat. 7 tangkai gandum yang hijau dan 7 tangkai lainnya yang kering. Satu hijau ranum, satu lagi kering. Wa ukhra yabisat. Ya ayuhal malak, wahai pemuka-pemuka, aftuni, berilah fatwa kepadaku, iaitu takwil ke mimpi aku ini. Fi ru'ya ya in kuntum li ru'ya ta'burun, sekiranya kamu orang yang pandai dalam mentakbir, takwil mimpi. Okey, mautinu syahid, perbincangan kita di mana? Tuan-tuan lihat sab'a, 7. 7 juga, tapi diletakkan wa sab'a sumbulatin. Sab'un sumbulatun, jamak dia kita bagi tadi dalam suratul Baqarah, sanabilu. Dalam ayat ini jamak tak digunakan sanabilu, tapi digunakan jamak muannats salim, tidak digunakan jamak taksir. Sumbulatun jamak dia sanabilu dalam suratul Baqarah adalah jamak taksir. Dalam ayat ini sab'a sumbulatin, 7 tangkai. Sumbulatun jamak dia sumbulatun, digunakan sirah format jamak muannats salim, tidak digunakan jamak taksir. Okey, jelas. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lihat bilangan dalam 2 ayat ini, suratul Baqarah, suratul Yusuf, bagi bilangan sama 7. Cumanya digunakan jamak dia di i'rab sebagai tamyiz ataupun ada yang di i'rab sebagai mudhaf ilaih, di i'rab sebagai mudhaf ilaih lah sebab dia 3 sampai 10 di i'rab sebagai mudhaf ilaih untuk ma'dud. Ma'dud adatnya sama 7, ma'dud benda yang dibilang tangkai itu, ada diletakkan sirah jamak taksir, ada diletakkan sirah jamak muannats salim. Okey, apa rahsia dia, apa hikmah dia? Tuan-tuan lihat, sanabil adalah jam'ul kathrah, sebab jama' taksir ini adalah jam'ul kathrah. Sumbulat adalah jama' mu'annath salim. Jama' mu'annath salim seperti yang kita bincangkan tadi, dia adalah jama' dipanggil jam'ul qillah, jama' yang sedikit, tiga, bilangan 3 sampai 9. Kemudian siqat al-ayah al-ula fi maqam al-taksir wa mudha'afa al-ujur fi faji'a biha ala sanabil li bayan al-taksir. Tuan-tuan lihat dalam suratul Baqarah, Allah Ta'ala menyatakan masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin, satu biji ambatat sab'a sanabil, menumbuhkan 7 tangkai fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, dalam satu tangkai ada 100 biji. Jadi nak bagi tahu 7 tersebut, walaupun 7 tangkai sebenarnya dia adalah litaksir, banyak. Banyak apa tu? Maqam taksir, banyak dalam melipat kali gandakan pahala seseorang. Itu tempat situation perbincangan dalam suratul Baqarah tu, juzuk yang ketiga. Adapun surah Yusuf, nak bagi tahu apa? Nak bagi tahu sab'a sumbulat, 7 tangkai. Raja tadi mimpi nampak 7 tangkai hijau, tangkai gandum tadi hijau, satu lagi tangkai yang kering. Itu je, tak lebih daripada 7. Okey, nak menunjukkan jama' itu adalah jama'ul qillah, sedikit. Dia tak mengkendaki banyak. Tadi pahala tadi mengkendaki banyak. Nampak Itu siap dia. Itulah perbincangan kita pada pagi yang mula ni dalam bab tadabbur al-Quranul Karim. Jadi kita dah bincang surah Yusuf, surah Al-Baqarah dalam bab sumbulatun, jama' ada sanabil, ada juga jama' adalah sumbulatun. Kemudian seterusnya kita ada bincang juga tadi surah suratul Nahl, kisah Nabi Ibrahim disebut sebagai ni'matun, jamak dia adalah ni'amun ataupun an'um. Okey. Kemudian yang ketiga, yang terakhir kita bincangkan tadi adalah mengenai dengan ayyamam ma'dudatan, ada yang disebut ayyamam ma'dudat. Okey. Sebab apa semua kita dah cerita dengan panjang lebar
mengenai dengan siyaqul ayah, konteks cerita, siyaqul makna, rentetan cerita yang sebelum ini amat penting untuk kita memahami sebab apa format itu berbeza, sirah itu berbeza dalam menentukan satu-satu ayat ataupun kalimah. Cukup sekadar itu tuan-tuan untuk slot tadabbur Al-Quranul Karim. Insya-Allah kita akan pergi kepada slot yang kedua, iaitu slot Qamus Al-Quranul Karim. Ini adalah pusingan yang terakhir, kita masih lagi dalam huruf Jim. Diharap tuan-tuan dapat bersabar, walaupun panjang tu perjalanan dalam Qamus kita, Qamus Al-Quran, kerana dia untuk membina vocabulary, iaitu mufradat, words. Okey tuan-tuan, kita lihat huruf yang kita nak bincang adalah huruf Jim, sambungan yang semalam, muka surat yang ke berapa? Ke-83. Ke-83. Okey tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lihat perkataan yang kita nak bincangkan adalah jim banun, jabin. Jabin. Jabin di mana ya ayat Quran? Falamma aslama wa tallawu lil jabin. Kisah Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail alaihi salatu wasalam ketika nak sembelih anak dia. Kisah dalam surah As-Saffat. Dalam surah apa? Surah As-Saffat. Juzuk ke-23 ni, ayat ke berapa tu? Ayat muka surat 450 ayat 103. Maka ketika keduanya aslama, berserah diri kepada Allah, watallahu, dan membaringkan Nabi Ibrahim, membaringkannya iaitu Nabi Ismail atas jabin, dahinya, untuk melaksanakan perintah Allah. Jabin ni untuk pengetahuan tuan-tuan, jabin ini adalah bahagian dahi ni. Ini kita panggil jabinani. Kita panggil janibal jabhati. Jabinani. Jabinani iaitu dua. Ni dahi tuan-tuan ada dua. Satu belah kanan, satu belah kiri. Ini dipanggil jabin. Kita belahkan dua. Satu kanan, satu kiri, itu dipanggil jabin. Okey. Dia termasuk dalam bahagian dahi, tetapi kita potong dua. Okey. Sebab macam mana Nabi Ibrahim nak sembelih anak dia kalau dia letak dahi, semua dahi letak telangkup muka di permukaan bumi, dekat atas tanah. Jadi maksud yang kena tu di atas tanah ni dahi yang sebelah aja. Nampak eh? Okey. Jabin ini, itu jabin. Tuan-tuan perlu tahu perkataan jabin. Satu lagi perkataan yang kita nak sebut iaitu jimbaha. Jimbaha ni umum dahi. Jibahun. Jibahun adalah plural, jamak kepada jabhatun. Jabhatun ni semua ni dahi. Jabhatun merangkumi semua. Bila sebelah-sebelah dipanggil jabin. Kalau semua itu dipanggil jabhatun. Jabhah ini adalah maudhi'us sujud, tempat sujud. Sebab dahi ini dipanggil sebagai tempat untuk kita sah sujud. Mana-mana tempat pun tak apa sujud. Yang penting dalam lingkungan dahi. Dia tak kata jabin. Jabin kena sebelah, mesti kena. Kalaulah dikatakan syarat sah sujud adalah kena pada jabin. Tak kena, sebab jabin ni kena sebelah, kena baru sah. Tapi bila sebut jabhah, mana-mana anggota dahi walaupun terkena sikit je, itu pun dikira sah. Nampak? Itu nama jabhatun. Dalam Quran disebut untuk azab kepada orang tak nak bayar zakat, fatuqwa biha jibahuhum, distrika dahi-dahi mereka, wajunubuhum, junub, lambung mereka. Okey. Dalam hadis disebutkan, diriwayatkan, laisa fil jabhati sadaqatun. Tidak adalah pada jabhah itu sedekah. Apa tidak adalah pada kuda itu sedekah? Macam mana uraian hadis tu, tuan kena buka dalam tafsir hadis syarah hadis. Cuma jabhah ada juga dengan makna khail, kuda.
Okey eh. Tu dalam dalam surah apa tu? Surah tu Taubah juzuk ke-10 eh. Tuan-tuan buka juzuk 10 surah tu Taubah 5 line plus 1 page. Muka surat 192 ayat yang ke-35. Yauma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha. Distrika dengan api neraka. Distrika apa? Jibahuhum, dahi-dahi mereka. Plural kepada jabhatun. Wa junubuhum, lambung ataupun rusuk mereka. Eh? Wa zuhuruhum, dan juga punggung atau belakang mereka. Zuhur. Okey, kemudian tuan-tuan kita lihat pula muka surat yang ke-84. Lihat muka surat yang ke-berapa? 84. Jim Sasa. Apa itu Jim Sasa? Ha. Ujtusat min fawqil ard, iaitu uqtuliat jussatuhu, iaitu tercabut, dicabut eh? Mencabut, ijtusat. Kalau ujtusat makna fi'il majhul, makna dicabut. Okey. Ha. Itu kita panggil jim sasa, ijtasa, dalam surah tu apa ni, surah tu Ibrahim eh, akhir 9 lai juzuk ke 13 9 lai eh? 13 ke 12 13 13 berapa lai 9 lai 9 lai eh? Muka surat 259 ayat yang ke-26. Wa masalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtusat min fawqil ardi ma laha min qarar, yang telah dicabut dengan akar-akarnya eh, daripada permukaan bumi. Jadi mereka tidak tetap, ma laha min qarar, tidak tetap, tak boleh berdiri, tak boleh tegak. Okey, kemudian jasamim, jimsamim. Jimsamim ni, ha, tuan-tuan perlu tahu jimsamim ni kita panggil apa ni? Dia tulis sini yang rebah melutut. Ha, yang rebah melutut, dia berlututlah. Ha, fa asbahu fi diarihim jasimin. Ha, okey. Sebenarnya jasama ni adalah makna bertenggek lah. Bertenggek di bumi, bertenggek di tanah. Okey. Ha, jusman makna syakhsul insan qa'idan. Jusmanu manusia yang duduk. Ha. Kalau sebut rajulun jusamatun. Rajulun jusamatun maknanya itu kinayah. Makna lelaki yang duduk, maknanya rajulun jusamatun, lelaki yang duduk, maknanya lelaki yang berlutut, maknanya apa? Kinayah menunjukkan dia itu malas. Malas. Fa asbahu fi diarihim jasimin. Tuan lihat juzuk 12 surah Tuhud ada ni eh? Juzuk 12. Ada tak surah Tuhud? Fa asbahu fi diarihim. Banyaklah ayat ni eh. Tuan-tuan lihat dalam muka surat 229 surah Tuhud ayat yang ke-67. Wa akhadha alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diarihim jathimin. Nampak? Fa asbahu fi diarihim jathimin. Jathim daripada jim samim, jathim, yang rebah berlutut. Apa maksud dia? Yang mati bergelimpangan di rumah. Ada yang kata maksudnya bergelimpangan, berlutut, bergelimpangan. Boleh juga eh. Ha. Tengok pada muka surat 232 pun ada. Pada ayat ke-94, fa asbahu fi diarihim jasimin, surah Tuhud juga. Eh? Bergelimpangan juga maksudnya. Maksudnya yang mati berlututlah, rebah berlutut. Kemudian perkataan yang terakhir pada hari ini insya-Allah tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah jim sa waw. Ha, jim sa waw. Jasa. Ha, bukan jasa eh, jasa. Sa, bukan sin. Sa. Jasa ala rukbatayhi, jasa yajsu eh, kemudian jusuwan. Fahuwa jasin. Dia sama atas wazan ata, ain ta alif ata. Ata ya'atu utuwan. Ha, ata ya'atu utuwan. Jasa yajithu jusuwan.
Dan juga jithiyan samalah dengan itiyan. Jithiyan ismul masdar. Ismul masdar ada dua. Jithiyan boleh ataupun juthuwan boleh. Sama macam atar juga utuwan boleh, utuwan kabir dalam Quran ataupun itiyan, dua-dua boleh. Okey. Jamak kepada jasin, plural kepada jasin. Jasin ni orang yang berlutut. Plural dia jamak dia adalah juthiyun. Jithiya, jithiya dalam Quran ada. Jithiya. Okey. Dia jasin ni sama juga atau sama dengan wazan bakin. Bakin daripada bakar yabki. Bakin orang yang menangis. Jasin orang yang berlutut. Jamak kepada bakin adalah bukiya. Buki, bukiyun. Jadi begitu jasin jamak dia adalah jusiyun. Okey. Wanadharu dhalimina fiha jithiya. Surah tu apa ni? Surah tu Taha. Empat lay. Tiga lay plus satu page. Surah tu Taha juzuk 16. Tiga lay plus satu page juzuk 16. Tuan-tuan lihat. Ada tak? Bukan surah tu Taha, surah tu Maryam. Sebelum surah tu Taha. Tuan-tuan lihat pada ayat 58. Kharru sujjadan wa bukiya. Sujjadan jamak kepada sajid, bukiyan jamak kepada bakin, orang yang menangis. Kemudian tuan-tuan lihat lagi pada ayat 72, muka surat sebelah dia, muka surat 310. Thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Orang zalim dalam neraka dalam keadaan berlutut. Jithiya, dalam keadaan mereka tu berlutut. Jithiya jamak kepada jathin. Okey. Jadi di sini tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sepatutnya jithiya lah, sama atas wazan jathin, jithiya, bakin, bukiya. Jadi di sini sebenarnya boleh jadi jithiyan adalah jamak. Jamak seumpama bukiyan. Boleh jadi dia jamak. Bakir jamak dia bukiyan, jasin jamak dia jisiyan. Ataupun jadilah dia masdar. Ismul masdar mausufan bih, yang disifatkan dengannya. Ismul masdar. Okey. Ismul masdar jadi jisiyan. Macam tadi saya bagi tadi jasa, ya jesu, jusuwan, wa jisiyan. Jisiyan adalah ismul masdar. Boleh dua. Kemungkinan dia adalah jamak kepada ismul fa'il. Jamak pada ismul fa'il apa dia? Jasin jamak dia apa? Jithiyun. Ataupun jithiyun adalah ismul masdar daripada jasa, ya jithu, juthuwan, ataupun juthuwan, ataupun juthuwan pun boleh, ataupun jithiyun. Nampak eh? Kemudian perkataan yang nombor dua yang terakhir, iaitu jasiyatun. Jasiyatun adalah yang duduk secara melutut. Sama jisiyun dengan jasiyatun sama. Cuma tuan-tuan dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jasiyah dalam Quran pada suratul jasiyah. Apa dia? Maudhu'an maudhi'an jamak. Dia adalah diletakkan pada tempat jamak. Jasiyatun diletakkan pada tempat jamak. Sebab itu dikatakan jama'atun qa'imatun. Satu jemaah yang berdiri. Qa'imun seorang. Qa'imatun jadi jamak. Jama'atun qa'imatun. Ataupun jama'atun qa'idatun. Satu jemaah yang duduk. Qa'idun seorang duduk. Tapi bila tambah ta marbutah dia jadi jamak. Sama juga jasin. Bila tambah ta marbutah dia akan jadi jamak. Satu jamaah. Iaitu jasiatun, satu jamaah yang berlutut. Nampak eh? Jelas? Okay, cukup sekadar itu tuan-tuan, puan-puan, dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Itu pada juzuk ke-25. Tuan-tuan lihatlah. Juzuk 25 last sekali eh. Surah Al-Jasiyah. Apa maksud surah Al-Jasiyah? Surah berlutut lah, orang yang berlutut. Jasiyah. Pada muka surat 501 ayat ke-28, wa tara kullu ummatin jasiyah. Nampak eh? Dan pada hari itu engkau akan melihat setiap umat itu berlutut. Setiap umat. Nampak? Umat berlutut. Bila umat ni dia bukan seorang, dia ramai, satu jamaah. Nampak eh? Macam jama'atun qa'imatun,
jama'atun qa'imatun, jama'atun qa'idatun, satu jama'ah yang duduk, jama'atun jasiyatun. Okey, jama' mufrad adalah jasin. InsyaAllah kita akan sambung lagi untuk Qamus Al-Quran kita pada keesokan harinya. Cukup sekadar itu tuan-tuan perbincangan kita dalam Qamus Al-Quran dan juga Tadabbur Al-Quran. Tuan-tuan yang terlepas ikuti siaran kami, boleh terus pergi ke page Facebook kami Pusat Tahfiz At-Taqwa, boleh pergi juga ke YouTube kami Pusat Ilmu At-Taqwa. Di sana ada playlist, tuan-tuan boleh lihat kembali. Dan jangan lupa tekan butang share, sama-sama memanfaatkan pengajian kita pada pagi yang mulia ini, supaya Allah Ta'ala merahmati kita. Sama-sama kita tekan butang share untuk memanfaatkan supaya ramai lagi dapat mengikuti pengajian kita. Cukup sekadar ini. Subhanallahumma wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.